Okay. Halo. Halo. Cek buat apa? Cek buat apa? I'm in a lukis. Tak nampak gelap pun. Oh, dia ada lukis. Ha, nak buka daun tu. Sini? Ya, buat. Nanti sini. Sini? Dia main color. Amina main. Maksud papa tu Amina lukis lah. Panasnya. Cuaca panas tapi sejuk. So, habis. Habis tentulah banyak lagi. Ah, buat. Pokok-pokok ni. Sana dia cerah semacam matahari kan. Kalau dia tak buat keluar. Kalau tak puan makan nampak. Boleh lah. Sikit-sikit kan. Dua hari ni abang kong. Ni lah Kina Garden. Dia dalam dia. Ah, buka. Da- Awak hangat. Okey. Buat ni daun ni. Ni daun ni. Ni tengok apa tunjuk ni. Ni sini. Yang tu okey, tinggal setengah buat sini pula. Kami nak buat ni dulu. Yang tu tak payah buat semua. Bagi tinggal setengah pasal dia ada bayang belah situ. Okey. Okey, macam tu cantiklah. Papa suka lah. Sini pula. Ni. Penat daun ni. Penat daun ni. Pelan-pelan. Campur sikit, campur. Ambil color bawah sikit. Ambil, lepas tu lap. Main tepi tu, okey. Okey. Masuk pelan-pelan, jangan masuk dalam keribut. Nak pergi mana? Kau ada nak ligam, Bah? Ya, Amin nak ligam, Bah. Ya. Okey, cukup. Pelan-pelan, Amin. That's it. Ya, pasal dia cahaya matahari je belah tu. Nak batang pokok tu tak apa nak. Background belakang ni, mula aku nak buat lagu kartun lah tak? Hak ni. Lala terlepas pagi ni jadi lagu tu pula lah. Rumput dia. Pelan-pelan Amina, jangan kelam sibuk, okey?